semua. Okey, kita sambung balik kita punya revisasi online class. So kita sambung untuk kita punya class on the basic modeling of Revit structure. Okey, jom kita mula. Okey, first thing, kita create folder untuk kita simpan kita punya modeling, kita punya draft modeling dalam folder yang kita create ni. So kita create folder dulu. So create folder, tak kisahlah you nak simpan dekat local D ke kat desktop dulu ke, it depends. So rename kita punya folder. So saya akan rename Revit Structure Sample 1 2021. Okay, so then double click Revit icon software. So kita tunggu dia appear. Okay, dia akan keluar macam ni. So dia tunjuk ada a few sample project. So untuk yang ni kita nak buat kita punya new project. So klik pergi dekat project. So ada two parts, project and family. So pilih project, klik new. So kita baru nak create. So untuk template file kita pilih, kita klik kat sini, kita pilih saturated template. Okay, so klik OK. Okay, so kita dah appear macam ni. Dia akan keluar kita punya the whole ribbon tab, quick bar, dan kita ada ni quick access, dan ada kita punya properties and project browser. Okay, so before kita start modeling, kita kena saya prefer kita setting dulu kita punya file yang kita dah create ni, dan juga untuk general setting for notification, dan kita nak setting kita punya template in metric, US metric. So kita pergi dekat file, klik tab file, dan kita pergi dekat icon save as, pilih project. Then kita pergi dekat folder yang kita dah create tadi. So saya tadi simpan dekat desktop, klik desktop, and then klik Revit folder yang kita create. So saya rename as a project 1. Okay, make sure you punya file type ni dalam format RVT. RVT maksudnya Revit file. Okay, klik save. Okay, then pergi dekat file, pergi dekat option. Okay, ni kita nak setting kita punya notification. Sometimes masa kita buat modeling, kita terlupa nak save, dan tiba-tiba masa kita buat modeling, kita terlupa nak save dan dia hang, hilang. So kita dah hilang kita punya sketch modeling yang sebelum ni, tak sempat nak save. That's why ini adalah reminder untuk kita, untuk remind kita untuk save kita punya modeling. So yang ini terpulang pada masing-masing sama ada nak setting reminder interval berapa. Okay, so katakan saya pilih 30 minit, so setiap 30 minit dia akan remind untuk kita save kita punya modeling. Okay, so next kita nak check kita punya structural template ni in dalam US metric ataupun tak. So pergi dekat file location, okay, pilih dekat structural template, klik dekat bahagian path ni, klik kat sini yang ada third dot dekat bawah ni, klik, and then check kalau dia ada dekat US metric. Okay, once kalau dia pergi dekat imperial, dia keluar macam ni. You keluar balik, you pergi up one level, you select US metric, dan you pilih structural analysis default metric. Okay, so klik open lah. Okay, klik open and klik OK. So kita dah set, kita dah double check kita punya structural metric dalam metric unit. So next kita nak set, kita nak double check kita punya unit.
kita pergi dekat, dia ada dua step, sama ada kita nak pakai shortcut ataupun kita, keyboard shortcut ataupun kita nak guna ribbon tab. Okey, untuk ribbon tab, you kena pilih manage, pergi dekat project unit, pergi kat project unit ni, klik project unit, so dia kita boleh semak. Okey, ni yang unit. So mungkin kita tak nak dalam mm, kita boleh tukar dalam meter. So boleh tukar dalam meter. Unit kita boleh tukar dalam meter macam tu. Right, so kalau tak ada apa, kita klik OK. The one of the method kita guna keyboard shortcut. So just start UN. Dan automatic appear kita punya project unit. Okay, kat sini lah kita nak setting kita punya unit. Alright. Okay, kita nak create grid line. So first thing, kita kena kita pergi dekat project browser. Kita kena make sure kita create dekat grid line yang level sepatutnya. So kita select structural plan level 1. Okay, then kita pergi dekat ribbon tab architecture, then click grid grid ataupun kita type shortcut GR. Okay, click. Okay, so dia akan automatic keluar yang green color ni. Dia akan keluar modified dan dia automatic selectkan kita line. So kita nak buat grid line kita straight line saja. So dia pilih line. So once kalau kita nak guna arch, kita ada nak buat grid line bentuk arch, kita kena pilih yang arch one lah. So yang ni kita pilih line. So just click dekat drawing window kita. So just click, right click and klik dekat end nak kita nak buat. So okay, dia akan keluar macam ni. Dia akan keluar numbering number 1 lah, is a label grid line kita. So kita pergi dekat option bar kita. Ni option bar kita. So dia ada tulis offset. Offset ni function ni kita nak offset kita punya grid line yang kita dah lukis ni pada certain length, length kita punya grid line. So tak perlulah kita nak buat line satu-satu. So saya nak offset 6000, then klik 6000, lepas tu saya pilih peak line. So pilih peak line. Untuk peak line ni macam kita boleh select line yang kita dah draw dan dia akan offsetkan line tersebut, grid line line tersebut. Okay, so klik ni. So kita bawa cursor kita ke grid line tersebut. Okay, kat sini kita boleh tengok, once kalau kita bawa cursor kita dekat bahagian kanan, kanan line, dia akan appear ada satu dotted line blur dekat belah kanan. Once kalau kita bawa cursor kita ke kiri, dia akan keluar the dotted line blur belah kiri. So depends dekat kita, kita nak lukis grid line kita offset ke kiri ataupun ke kanan, depends pada kita punya label of grid line. So saya nak offset dia ke kanan. So okay macam ni. So saya nak offset sampai label yang keempat. Okay, 2, 3. Dan nak adalah yang keempat. Right, dah dapat macam ni. So saya nak buat horizontal line pula, grid line. So the same method, click grid line, make sure dia dah automatic grid line. Okay, so just pick point. Okay, so macam ni. Right, so dia keluar, dia akan follow lah 1, 2, 3, 4, 5. So kat sini saya tak nak follow continuous numbers untuk horizontal. So saya nak tukar label jadi A, B, C, D. So saya just click dekat, pergi dekat kita punya cursor tu dekat number 5 tu. So just tukar je dari A, enter. So dia akan automatic tukar. So then kita buat konsep yang sama macam tadi. Kita type offset dekat option bar 6000. So kita pilih pick line. So bawa cursor kita kat sini. Right. So another one. Right. So so kita dah dapat satu line kat sini. Okay. Okay, once katakan kita rasa macam label kita yang nombor 1, 2, 3, 4 ni tak cantik lah kalau dia punya label tu duduk bawah, saya nak tukar pindah ke atas. So tak ada masalah, pergi je grid line
ni kita select, nampak ada satu box. The small box ni dia ada check, ada check icon. So uncheck je yang kat sini. So pergi yang dekat atas, kita klik check. So dia automatic keluar kat sini. So kita tukarlah. Okay. Okay, then kita nak adjust kita punya panjang pendek guline. So tak ada masalah. Kata kita klik je mana-mana yang vertical punya guline. Katakan saya klik yang nombor 4, saya nak tarik yang ni ke bawah sikit. Yang ni saya nak tarik ke atas sikit. Just tarik je. Okay, sama juga macam yang ni, boleh je tarik yang ke mana-mana. So saya nak tarik macam ni. Right, so tak ada masalah. Right, so kita dah siap kita punya guline. So katakan saya rasa macam saya nak make it a center. Dia macam ke tepi sangat kita punya dekat drawing window. So saya select semua. Saya select kita punya green line. Nampak ada keluar icon move kat situ. Ni icon move. Just drag je dia bawa ke center. Right. Okay, ini untuk green line layout. So saya nak buat pula untuk grid line untuk level by section. So kita pergi dekat project browser, pergi dekat elevation, pilih dekat sub. So kita nak tambah ada dua level. Alright, so kita nak tambah dua level dekat kita punya row ini. Okay, so just saya gerakkan ni ke atas. So nampak ada satu icon ni, just move je. Right, move yang ni pun saya move ke bawah. Right, so saya nak offset kan. Saya nak tambah lagi satu level, level 3. Right, so type LL. Okay, dia akan keluar macam ni. So dia akan appear ada satu yang ni. Ini adalah yang warna blur yang dimension ni adalah kita punya temporary dimension. Temporary dimension kita boleh tarik, kita nak tambah height dia satu level tu daripada level 2 ke 3 adalah jarak dia adalah 4000. So kita boleh tarik sampai 4000. So keluar sampai dia keluar amount 4000. Okay, kadang-kadang macam kita tambahnya nak tarik dia kadang-kadang tak dapat 4000. Okay, tak ada masalah. Just dia akan macam ni. Just terus je tarik amount dia. Kita nak berapa? 4000. Okay, dia ada ni. So just tarik. Okay, so kita dah ni. Sama juga yang dekat sini, saya nak tambah satu level ke bawah. So level kosong. Mana saya nak tambah level kosong, jadikan 2500. Okay. Okay. Right, so kita dah dapat. So saya adjust sikit. Right, okay. So yang ni level 1, 2, 3. So yang ni kita tukar. Kita nak tukar yang kat sini jadi level. Just click saja tukar jadi level kosong. Yes, click yes. So dia dah tukar level kosong. Okay, one more thing. Okay, kalau kita perasan, kalau kita klik dekat kita punya grid line, dia ada satu simbol kat sini. Dia at elbow lah. Right, so nampak kat sini. Kalau kita klik ke, dia akan nampak ada satu simbol at elbow. Maksudnya kita boleh klik kat elbow ni dan kita boleh adjust kita punya dimension nak macam mana. Okay, kita boleh tarik lah. Okay, that's untuk grid line. Okay, next kita masuk cara macam mana kita nak lukis, kita nak create structural wall. So kita pergi balik dekat structural plan level 1. Okay, kita pergi kat level 1. Okay. Okay, before that, sebelum saya terlupa, saya nak tunjuk macam mana nak create dimension. Dimension dekat grid line. Okay. So, kalau kita kena pergi annotate dan kita pilih align lah. Align dimension. Tapi, that's why kita dah set, kita dah customize kita punya quick access bar ni.
kita dah ada dah dekat atas ni align dimension. So tak payahlah pergi dekat ribbon annotated ni untuk kita pilih align dimension. So just click je dekat quick access bar ni saja, kita klik dan pilih. Okey, dekat option bar kita pilih wall face. Maksudnya kita akan face to face lah. So klik kat sini dan klik kat sini. Dia akan appear dimension macam ni. Okey, kita sebesarkan sikit. Okey, nampak tak ada satu garisan dekat 6000 tu? Nampak kita ke lah. So yang ni kalau dia dah appear, kita terus je klik. Right. So dia akan keluar macam tu. Sama juga untuk dimension yang lain. Klik another one. So keluar, bila keluar the symbol one, just click. Sama juga macam ni. Right, kita buat. Right. Okay, last one. Okay. This the dimension kalau kita nak lukis dekat grid line kita. Okay, next kita nak lukis kita punya structural wall, right? So pergi, make sure dekat level 1 dah sekarang. Pergi dekat ribbon tab structure. Pergi dekat wall. Klik kat wall, ada yang ada arrow ni. Pilih wall structural. Okay, pilih wall structural. Kat properties, kita tengok dekat properties, bahagian properties, kita pilih kita punya properties type untuk wall. So saya pilih generic 300 mm, right? So kat sini, so yang ni kita pilih dekat modified yang green color ni, saya pilih rectangular, right? So kita pilih pick kat mana kita nak buat wall structure. Okay, saya pilih kat situ. Okay, so bila kita select kat sini, kita tengok kat properties. So kita memang selalu guna tau project browser, project browser properties is selalu kita guna. Okay, so kita pergi dekat yang constraint ni. Dia ada base constraint ni, this level 1. Maksudnya kita punya wall structure tu start daripada level 1. Okay, kat sini ada item dia tulis kat sini, top constraint. Kita nak kita punya wall structure tu sampai level mana. So saya nak sampai level 3. So saya setting sampai level 3. Okay, so kita view kita punya wall structure dalam 3D. So pergi dekat Q access bar. That's why kita selalu letak ni item yang ni. Ni adalah item yang kerap sangat kita guna. Right, sebelum tu kita jangan lupa kita save. Kalau kita tak ada notification, sementara ingat kita klik save. So klik dekat default 3D, dia akan nampak kat sini. Right, so kita punya wall structure. Right, so pergi okay, ini cara kita nak tentukan structural wall. Okay, next kita lukis column. Okay, kita nak lukis structural column. So first thing, kita pergi make sure kita dah pilih dekat structural plan level 1. So kita pergi structural ribbon tab, pergi dekat column. Then okay, so kita pergi dekat load family, klik load family. Okay so kita make sure kita dah pilih US metric. Kita pilih US metric, then kita cari structural column. Okay, pilih structural column, then klik concrete dan pilih M concrete square column. Right, klik that one. Okay, so dia dah load family lah. So dah masuk dalam properties info kita. So kita pilih lah kita nak pakai column size apa. So saya nak pakai size M concrete square column size 300x100. Okay, so lepas dah pilih tu, kat sini dekat option bar ni dia ada depth. Ada tulis depth kat sini. So saya nak pilih height. So then maksudnya saya punya column ni, saya nak setting dia akan install dari certain height. Maksudnya sama ada kita nak
certain depth ataupun certain height. Okey. So saya pilih dia certain height. So saya nak buat sampai level 3. So height kita tu akan sampai pergi sampai level 3 saya punya column. Right, then lepas tu kita dah setting tu, kita pergi dekat yang grid line. So pergi dekat intersection, setiap intersection grid line saya nak letak column. Right, so just click saja kat intersection tu. Right, this one and our method. Dia ada lagi satu method. So kita pergi dekat yang ni, green color ni, modified. Pilih dekat add grid. So click add grid. So select grid line kita. Okay. So dia akan auto appear dekat intersection. Right. So click finish. Right. So dah siap. Right. So kita dah letak kita punya kolom. So kita boleh check tengok daripada 3D view. Tapi kita 3D view. Okay, so ini kita punya kolom lah. So columns. Okay, sekarang ni kita sebenarnya nak, rupanya kita tertinggal. Kita sepatutnya kita punya kolom tu, kita nak extend dia sampai level 0. Maksudnya level 0 sampai daripada level 3, daripada 0 sampai 3 dia punya kolom. So apa kita perlu buat? Kita select, select sini. Kita select, kita pergi filter. Dia akan appear dekat sini, dekat modify green kali ada filter. Then kita uncheck yang lain, just biarkan saturated column sahaja. Then apply and okay. Right. Okay, bila kita dah pilih yang tu, kita pergi dekat base level kita. Kita nak constrain dia daripada 0. Alright, so dia dah extend kita punya column. Maksudnya column kita dah ada daripada 0 sampai ke level 3. Alright. Itu one of the method lah, selain kita dah setting siap-siap dekat tadi. So itu kita, bila kita dah set setting, tapi bila dah appear, kita boleh juga setting dengan kaedah yang tadi tu kita filter kan. Okay, that's untuk column. Okay, kita nak lukis pula beam. Kita nak lukis beam. Okay, kita pergi kembali dekat level 1. Level 1, kita pergi kat structure, ribbon tab structure. Then kita pergi dekat beam. Okay, so dekat beam ni kan ada properties dekat sini. So kita pilih M concrete rectangular beam size 300x600. Then kita lukiskan kita punya beam. So saya nak letak, so saya letak line. Saya pilih modify ni, pilih line. Kita punya 3D. Okay, ni kita punya beam. Okay, so sekarang ni kita nak beam yang kita dah lukis dekat level 1 tu, kita nak dia repeated dekat level 2 dengan level 3. So apa method yang kita boleh buat? Kita select kita punya beam yang kita lukis tadi, control, click control, click beam yang kita lukis tadi, click and click. Right. So pergi dekat ribbon, pergi dekat sini yang icon copy to clipboard, klik kat sini. Lepas tu sebelah tu ada paste, pergi dekat
Paste ada icon ke bawah. Lepas tu pilih dekat align to select level. So maksudnya kita nak pilih level 2 and this. So control, klik number 2, level 2 dan klik level 3. So klik OK. So dia automatic akan copy ke level 2 dan juga ke level 3. Okay. Next, kita dah lukis kita punya beam lah. So kita nak add beam system pula. Okay. So nak add beam system, kita pergi balik dekat level 1. Okay, level 1 kita pergi. So kita pergi dekat structure tab. Okay, sebelum tu kita pergi dekat beam ni. Kita nak customize size lain. Tak nak size lagi, kita nak buat small size beam. So kita pergi dekat ni, kat properties kita ada edit type. So edit type, kita duplicate. Kat sini dah keluar ni, pilih select duplicate. So kita tukar size 150 x 400. Okay, so ni buang. Okay, so klik okay. So kat sini pun kena ubah lah. So kena ubah ni 150 ni ambil 400. Okay, so okay. Okay, so dah tukar. Kita dah ada. Lepas tu kita pergi dekat structure tab, pergi dekat beam system. Okay, beam system. Pergi kat beam system. Right, so so sekarang ni kita ambil, pilih dekat sketch beam system. Okay, beam system. So kita kena tentukan boundary. Okay, untuk tentukan boundary, saya pilih pick line lah. Okay, so kita pick line sini. Sekejap, okay. So kita nak pick line. So yang ni saya pilih dekat pick line sini. Sini. Okay. Ni pick line sini sebab kita nak dekat surrounding dekat bin yang kita buat tadi. So kita trim lah. So kita trim. Kita trim. Pilih trim. So trim juga yang ni. So kat sini saya nak sampai dia punya ni sampai ke tepi. So movekan dia punya point sampai tepi. So yang ni kena extend lah. So klik extend. Yang ni pun sama, saya nak move ke sampai tepi. So saya nak extend sampai dekat ujung beam tu. Sama juga dengan ini, nak sampai tepi. Right, so kita movekan dia. Okay. So semua dah masuk boundary. So bila dah habis boundary, okay, so bila kat sini kita kena tentukan kita punya direction of beam. Sama ada kita nak horizontal ataupun vertical. Yang ini saya nak buat vertical. So saya pilih beam direction. Saya ambil line. So saya buat garisan.
saya punya direction macam mana. Alright, so macam itulah. So dah buat, klik finish. Right, so macam tu. Okay, so dia dah akan appear size lah kat sini. Once kalau dia tak tak appear size yang betul 150x400, kena kena klik kat. Okay, so kena pilih size yang betul lah. Kena pastikan ni size yang betul. Kalau tak, kita kena tukar. Pergi pada dia punya size. Okay, so macam mana nak tukar size? Kalau size dia tak betul, select kita punya beam, kita punya beam system, pergi dekat kita punya pattern, pergi dekat beam tab, scroll pergi beam, kita scroll pergi sini, pergi ambil beam tab, okay, klik ke bawah dan pilih size yang sepatutnya. Right, okay. Then kita dalam lukis ni, kita tengok kita punya 3D view lah. Okay, klik. Ni kita punya beam system kita. Right, so dalam lukis beam system, kita nak copy, kita nak pergi dekat level 2 dengan ketiga pun nak benda yang sama. So kita buat method yang sama macam tadi. Kita select beam system kita, pergi dekat keluar macam ni. So beam kita dah keluar, pergi dekat copy to clipboard. Okay, so pergi dekat paste, pergi dekat align to selected level, then control level 2 dengan level 3, klik OK. Okay, dia dah copy, pergi dekat level 2 dan level 3. Right, itu untuk beam sistem. Okey, the last part untuk this video, saya nak tunjuk macam mana nak sketch untuk foundation pula. Right, okey, kita nak buat foundation. Okey, sorry. Okey, so kita pergi dekat level 1. Okey, pergi dekat level 1. Kita pergi dekat okay, sebelum tu, sebelum saya nak create foundation, saya nak kita balik bagi ke 3D. Nak tunjuk dia punya. Okay, kita nak tengok dia punya view in 3D. Saya nak kat sini, function kat sini. Saya klik dekat sini, kita klik visual style. Saya nak klik hide hidden line. Right, dia akan hidden line-line yang ni memang tak berkenaan. Ni saya nak nampakkan sikit ada shadow. So on sikit shadow. So okay, inilah structure yang kita lukis tadi. Right, okay. Okay, kita nak lukis foundation pula. Okay, so next kita lukis foundation. Kita pergi klik dekat level 1. Okay, pergi dekat structure tab, pergi dekat isolated. Oh sorry, sebelum tu bukan level 1, kita pergi kat level 0. Right, beam, kita punya foundation dekat level bawah sekali. Pergi dekat level 0, klik dekat structure ribbon tab, pergi dekat isolated. Okay, dah isolated. Then kita pilih size, size footing apa. Okay, saya pilih size 1800x1200x450. So kita pilih sini, rectangular size. Okay, then kita klik dekat intersection dekat kita punya kolom tadi. Right, klik kat situ. Okay, kita boleh juga guna konsep add grid juga macam tadi. Okay, kita nak letak satu-satu. Right, so okay dah. Okay, then dah buat footing,
Pen putih. So saya nak buat pula untuk wall foundation. Okey, pergi dekat searcher. Okey, so kita 3D view dulu. Kita tengok 3D view dulu. Okey, ini kita punya foundation. Okey, kita dah letak. So kita nak tambah wall foundation pula. So pergi dekat level 1 balik. Okey, level 1 balik. Pergi dekat saturation tab, pergi dekat wall. Then saya nak pilih size. Kat properties kita pilih bearing footing 900 kali 300. Then so kita select multiple. Okay, select kita punya yang kita nak buat. Then click finish. Right, okay, kita tengok kita punya 3D view. Alright, okay, so kita tengok. Okay, tu dia dah letak kita punya wall. Okay, kita tutup kita punya shadow. Okay, dia dah letak sini. Okay. Okay. Alright. Ini kita punya structure modeling untuk kita sketch kita punya basically modeling. Okay. So, kita sambung untuk the next video. Okay, bye.